Boleh tak kita tanya outfit untuk malam ni inspirasi daripada siapa? Atau design, nak share designer ke? Ni? Tak ada, saya bandel. Oh, bandel, drifted. Ya, tak ada, tak ada salah. Okay, ada tak harapan untuk ABPBH malam ni? Bayangkan umur sebegini, 63, tercalon termasuk dalam 5 tu, sudah kemenangan pada saya. So boleh menang lah untuk dalam ni? Tak. Tak? 5, masuk 5 tu dah menang pada saya. Okay. So siapa yang rasa agak-agak lah menang malam ni? Saya tak boleh nak agak, tapi saya berharap Joey menang. Ya? Ada tak harapan untuk ABPBH malam ni? Saya sebenarnya malam ini saya datang celebrate kawan-kawan punya kemenangan. Bagi saya, semua kawan di sini semua orang hebat-hebat. Sebab itulah mereka masuk tercalon, dan terima kasih kepada orang yang sokong mereka.